Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera murid-murid. Hari ini kita akan belajar mengenal bunyi huruf N. Hari ini ialah hari Selasa dan tarikh ialah 25 Januari 2022. Objektif pembelajaran kita hari ini ialah mengenal bunyi huruf N dan menggabung bunyi huruf N dengan vokal A, I dan U. Langkah-langkah kejayaannya adalah mengenal bentuk huruf, membuat aksi asosiasi, mengecam gambar yang bermula dengan bunyi huruf N, membentuk huruf, dan menggabung bunyi huruf dengan vokal A, I, dan U. Tugasan kamu untuk hari ini ialah untuk membentuk huruf di papan tulis kecil, kemudian membuat aktiviti tulisan pelangi, dan membuat aktiviti di dalam buku aktiviti bacaan muka surat 6 dan 7. Baiklah murid-murid, mari kita mengenal bunyi huruf yang baru ini. Bunyi huruf ini ialah N. Sekarang, cikgu mahu murid-murid menyebutkan bunyi huruf ini. Sudah bersedia? Cuba sebutkan. Pandai murid-murid. Murid-murid, mari kita sama-sama menyanyikan lagu bagi bunyi huruf N dan membuat aksi asosiasi. Apa kabar murid-murid semua? Baiklah, sekarang mari kita sama-sama menyanyikan lagu bagi bunyi N. Sudah bersedia? Nani nangis nangis, nani nangis nangis, nani nangis nangis, Baiklah murid-murid, mari kita menyanyi bersama. Sudah sedia? Mula. Nani nangis nangis, nani nangis nangis, nani nangis nangis, Terdapat banyak gambar benda, haiwan, dan orang yang dimulai dengan bunyi N. Sekarang, cikgu akan menunjukkan beberapa gambar yang dimulai dengan bunyi N. Untuk Nuri, naga, nenek, nasi, nani. Bolehkah murid-murid fikirkan apa lagi perkataan yang bermula dengan bunyi N? Murid-murid, mari kita mengulang kaji menyebut bunyi-bunyi huruf fonik yang sudah dipelajari. Mari baca bersama-sama. A, I, U, N, U, N, A, N, I, A, N, U. Pandai murid-murid. Sekarang, cikgu mahu murid-murid mencuba membaca sendiri. Cuba sebutkan.
Bagus murid-murid. Murid-murid, sekarang mari kita menggabung bunyi huruf N dengan vokal A, I dan U. Mari kita menggabung bersama-sama. N, A, N, A, N, A, Na. N, I, N, I, N, I, Ni. N, U, N, U, N, U, Nu. Sekarang, mari kita sama-sama menyanyikan lagu bagi gabungan KV bunyi N. N-A, N-A, bunyinya na. N-I, N-I, bunyinya ni. N-U, N-U, bunyinya nu. Na, ni, nu. La, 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 la. Sekarang, mari sebutkan suku kata ini bersama-sama. Na, ni, nu. Nu, na, ni. Ni, nu, na. Sekarang cikgu mahu murid-murid menyebut sendiri. Sudah bersedia? Sekarang, cuba sebutkan. Cikgu harap murid-murid dapat menyebut bunyi-bunyi suku kata ini. Sekarang, mari kita gabungkan suku kata ini. A, na, ana. I, na, ina. Na, na. Nana. I, ni. Ini. A, ni. Ani. Ni, na. Nina. Na, ni. Nani. Nu, ni. Nuni. Nu, na. Nuna. Untuk tugasan 1, kamu dikehendaki untuk membentuk huruf N di papan tulis sebanyak 3 kali. Kamu perlukan papan tulis kecil dan pen marker. Cara membentuk huruf hendaklah dengan teknik yang betul. Sudah bersedia? Baiklah, kita mulakan dari atas. Lukis tangkai. Pusing di atas, turun. Lagi sekali, tangkai. Pusing di atas, turun. Dan akhir sekali, tangkai, pusing di atas, turun.
Baiklah, kita akan membuat aktiviti tulisan pelangi bagi huruf N. Seperti biasa, kita perlukan beberapa warna untuk membuat tulisan pelangi dan cikgu mulakan dengan menggunakan krayon berwarna biru. Dari atas, lukis tangkai, pusing di atas, turun. Di sini pun tangkai, pusing di atas, turun. Sekarang cikgu guna warna merah. Lukis tangkai, pusing di atas, turun. Di bawah, tangkai, pusing di atas, turun. Sekarang cikgu guna warna hijau. Tangkai, pusing di atas, turun. Tangkai, pusing di atas, turun. Sekarang cikgu guna warna warna jingga. Tangkai, pusing di atas, turun. Tangkai, pusing di atas, turun. Dan akhir sekali cikgu guna warna ungu. Tangkai, pusing di atas, turun. Tangkai, pusing di atas, turun. Untuk tugasan 3, murid-murid perlu menyediakan buku aktiviti bacaan ini. Pada muka surat 6, murid-murid akan membuat lakaran huruf menggunakan teknik tulisan pelangi bagi huruf N. Setelah itu, murid-murid akan memadankan gambar yang dimulai dengan bunyi N. Adakah N untuk naga, nasi, pisang, nuri, nani? Perhatikan gambar dan padankan seperti ini jika gambar itu dimulai dengan bunyi N. Setelah siap, buat muka surat 7, murid-murid perlu membulatkan bunyi suku kata yang sama. Sebagai contoh, bunyi suku kata ini ialah na. Dapatkah murid-murid cari mana suku katanya yang sama? Betul, na. Jadi murid-murid perlu bulatkan menggunakan pensel warna. Buat dua suku kata ini lagi, cari yang sama. Kepada ibu bapa, sila pantau anak bis kita membuat tugasan 1, 2 dan 3. Kemudian, sila rakam video anak bis kita membuat tugasan 2 sahaja, iaitu membentuk tulisan pelangi bagi huruf N, dan hantar video tersebut kepada saya melalui WhatsApp pada hari ini. Baiklah murid-murid, sampai sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap kamu faham dan berasa seronok belajar pembelajaran yang sudah disediakan. Dan saya ucapkan terima kasih kepada ibu bapa atas kerjasama bis kita untuk menangani pembelajaran anak bis kita di rumah. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.